Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, sebelum tu, kalau anda kata korang ada kesempatan untuk selawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, boleh selawat sama-sama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Jom istighfar sekejap. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Okey, di mana sikit ada satu kesempatan sikit. Bukanlah video sikit ni untuk menceritakan kehebatan. Tak ada satu istilah sikit menceritakan kehebatan. Sebab kehebatan yang datang tu sebenarnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, untuk kereta Perdana Wisik ni, dia ada masalah jacking. Jacking semput yang berkaitan dengan timing akan jadi drop, akan jatuh ke bawah. Kita akan rasa kereta ni, dia ada rasa gegaran. Steering bergegar, dashboard bergegar. Dia seolah-olah macam enjin mounting tu rosak. Tapi hakikatnya, jangan petikaikan enjin mounting dulu. Pastikan sistem pembakaran dalam keadaan cantik. Bila cantik, baru dia smooth. Okay? Jom kita tengok. Sikit starting start. Sikit kena pastikan lampu check light cantik. Lampu teko Aladdin cantik. Lampu bateri kena cantik. Handbrake kena tarik. Okay? Cantik. Sikit start eh. Bismillah. Okey. Macam dia datang kat sikit, dia mengalami masalah jacking. Kalau korang tengok, korang dapat dengarkan daripada dalam kereta ni, sikit dapat rasakan kerusi yang sikit duduk ni, dia akan dapat rasa satu vibrate. Oh, bila sikit buat penukaran gear, bila sikit akan pasang aircon dulu. Sebab apa? Bila ada masalah timing, kita pasang aircon, kereta kita akan rasa lebih kuat gegaran tu. Adakah salah enjin mounting? Tak. Korang kena pastikan macam Siki cakap tadi, pastikan sistem pembakaran tu cantik. Nanti Siki akan ceritakan kalau korang rajin untuk subscribe Siki punya channel YouTube, minta tolong share supaya lebih ramai orang dapat manfaat daripada video yang Siki sampaikan. Okey, bila Siki pasang aircon, timing tadi drop banyak, lepas tu terasa vibrate kursi ni dah jadi ogawa. Kerusi dalam kereta jadi ogawa. Tapi kalau kereta auto pula, kita starting tekan brake, jalan jam, traffic light ke, korang jenis starting dekat D, korang dapat rasa timing drop lagi banyak, kerusi ogawa ni lagi kuat. Level jadi level 5 terus. Okay, so sikit taruh end balik, sikit akan rem sikit. Kalau korang dengar dia, kalau korang dengar lah, ataupun korang dapat tengok dia, dia macam gegegeg, gegegegeg. Kita tengok kat engine nanti ya. Jom kita tengok. Okay. So, boleh. Okay, so kat sini ada untuk total body punya kabel. So, sikit tarik. Kalau kita nampak enjin ni, tak tahu dalam video nampak ke tak, dia dapat rasa gegaran dia terlebih kuat. Dia macam Okey. Untuk Perdana Wisik ni, apa yang dia cakap dekat Siki? Okey, Siki off late. Siki akan cari point dia. Di mana owner ada cerita kat Siki, apa yang dia tukar kat kereta dia ni, sebenarnya dia pun tak tahu sejarah kereta dia ni. Di mana dia dapat kereta ni, memanglah kereta dia tapi orang lain yang jaga. So orang lain tu Siki malas nak tanya banyak-banyak, nanti pening kepala. So selepas dia tukar gearbox, dia tak tahu sama ada kereta tu memang jacking asal sebelum tukar gearbox ataupun selepas buat gearbox. So dia risau takut gearbox ni rosak. Jangan pasal komponen tu kena turun balik gearbox. Tak, korang kena kena pasti dulu. Jacking datangnya daripada sistem pembakaran, sistem api. Itu first yang selalu Siki ingatkan. Okey, di mana untuk Perdana Wisik kita tahu dia ada 6 piston. Okey, macam kancil Siki 3 piston, tapi kereta ni 6 piston. Adakah 6 piston kereta ni lebih power? Okey, cantik. Itu bukan persoalan untuk masalah video kali ni. Okey, di mana macam mana untuk cara kita check benda basic yang tak adalah pening kepala, cuma korang kena berani sikit lah. Berani sikit. Kan orang chop sikit, check YouTube. Wasam betul kan? Okay. So,
Bila Fikir tengok, dia dah cakap dia dah tukar spark plug. Okey, tapi sebelum dia datang kat sikit, ada lagi isu lain. Dia ada masalah starter. Starter dia, penyakit starter biasa sangat. Bila dia sejuk, korang start senang. Bila starter tu panas, bukan panas disebabkan dia short. Panas disebabkan haba daripada enjin. Bila dia panas, dia melekat. Dia short, dia tak nak start. Bila korang tunggu 15 minit, setengah jam, korang boleh start macam biasa balik. Bermakna, starter dah ada masalah. Tapi sebelum tu sikit dah cakap kat owner, kita tukar je starter. Sebab starter pun memang dah lama. Owner cakap memang dah out. Okay, sebab dia pun dah tak nak pening kepala sebenarnya. Oh, itu isu dia. Oh, okay, cantik. So, kita tengok kat sini, ada part-part yang sikit tukarkan untuk owner. So, kalau andai kata korang nampak ah. Okay, spark plug yang dia tukar ni. Jom kita tengok spark plug dulu. Okay, video ni bukan mempertikaikan spark plug jenama spark plug yang korang kena faham eh. Kalau pasang butim dia dan apa? Dan Okey. Okey. Ini okey. Kalau kita tengok, ini tiga ni, kita tengok sini kita kena tahu dah. Ini depan, bahagian head bahagian depan. Korang senang faham lah sebab buka bonet korang nampak head kat depan tu, ni bahagian depan, ni bahagian belakang, bawah manifold. Kalau kau tengok ada bekas-bekas macam seolah macam bocor. Sebenarnya hakikat ni memang dah ada masalah daripada apa? Daripada apa? Daripada ni benda ni. Okey. Ni adalah plug seal. Dia melindungi daripada minyak hitam masuk ke lubang spark plug. Dia tak nak ada masalah keras macam ni. Boleh patah-patah kan? Nampak crack, patah. Dia tak pejal dah. Wat ni dia. Okey. Keput. Okey, lepas tu ubah cover gasket sikit sekali kan jalan sebab tak nak ada isu sebab dah memang dah lama. So bila ada kebocoran, spark plug yang dia baru tukar ni masuk minyak leaking masuk ke lubang spark plug. So boleh menyebabkan plug ni short ataupun kong. Kalau kita tengok spark plug ni iridium. Nampak? Tajam eh. Okey. Nampak eh? Tapi kalau perdana wisik, kebiasaannya kalau jacking semput. Mari tengok ni. Kalau semput jacking, dia tak akan dapat rasa sangat kalau andai kata satu je mati. Dia akan dapat rasa benda tu kalau banyak. Okey? Macam contoh kereta dia ni, Siki akan pastikan spark plug dalam keadaan cantik dulu. Just Siki akan tukar spark plug. Sebab kita tahu kita tak nak ada masalah bocor. Macam mana cegah kita nak melindungi daripada spark plug yang baru nanti, contohnya iridium untuk spark plug yang baru Siki masuk ni, Siki wajib tukar plug seal tadi. Sebab Siki nak plug yang Siki jual tadi, Siki pun beli juga. Siki nak ketahanan spark plug yang Siki tukar untuk brother ni. Takutlah dipakai nanti 5 bulan, 6 bulan minyak masuk balik, spark plug tu kong. Sebab spark plug iridium memang mahal, kita pun tahu. Tapi kilometer boleh tahan lama. Itulah, ada kebaikan ada kekurangan dia. Keburukan dia mahal. Nak murah buat kilang sendiri. Okey? Okey, cantik. So, Siki akan buat, wajib Siki buat valve cover gasket, plug seal, spark plug. Betul. Dah selesai. Itu Siki dapat selesaikan. Kita dah tahu punca masalah kerosakan. Faham? Nanti Siki akan olahkan. Lebih lanjut lah. Okey. Sekarang berapa minit dah? 8 minit. Kena cepat sikit. Okey. Kita dah ceritakan tadi, plug seal, spark plug yang dah kong. Okey. Apa yang Siki check, Siki kena pasti kereta ni ada masalah kabel plug. Okey, korang kena faham. Situasi dengan keadaan dia tak kebiasaannya sama. Okey, memanglah pemain tu check. Okey, dia bagi tahu. Okey, contoh macam video Siki buat ni. Korang kena bagi satu penjelasan dekat customer supaya customer tu faham. Sebab apa dia buat. Bila ada sebab, memang betul apa yang dia buat. Betul. Kadang-kadang orang cakap, dia patutnya tukar spark plug dah. Kereta aku dah settle lah tu. Kenapa dia suruh tukar plug kabel? Okey. So, untuk plug kabel, dia ada masalah putus bahagian dalam. Macam mana Siki check? Siki dapat kena pasti. Mari tengok, dia nombor satu. Yang ni dia punya. Okey, ni dia punya. So, Siki akan test yang ni dulu. Senang je. Tak ada pening-pening pun. Ambil multimeter satu. Touching dulu. Tengok sini. Okey, ada bergerak. Siki buat sampai 200.5. Okey, dah tunjuk balik kat kabel. Siki pegang kat sini, tak payah pakai otak. Kita nak tahu sama ada ke tak ada je. Tak payah belajar pandai pun.
Okey, so kau letak kat sini. So dia ada bergerak dalam keadaan cantik. Cantik kan? Nampak dah. Cantik kan? Sebab ni kabel plug yang baru. Okey, ke belakang sikit dah. Okey, ini kabel plug yang baru. Samalah yang tiga ni. Semua baru. Sebab sikit tukar wajib, dia tak ada jual satu-satu. Dia mesti jual one set. Okey, ini yang dekat kereta ni. Kita test. Okey, 250. Bermakna kabel plug ni masih okey, masih boleh pakai. Tapi disebabkan benda tu datang one set, takkan kita nak pakai yang ni. Yang lebih, orang ni cakap simpan belakang kereta. Oh, mana tahu putus nanti baru kita tukar. Tak payah. Sebab dia memang, tempoh dia orang kata memang lama. Tak ada cakap setahun sekali kena tukar. Itu je cerita dia kan. Datang one set, tukar satu. Okey, jom kita tengok yang lain. Sekarang akan pasang balik yang ni. Sebab kita dah tahu dah, yang tu cantik. Okey. Ada dua sebab. Sebab apa sikit tukar dia punya kabel plug. Nanti sikit akan bahaskan sikit. Jangan buat susah macam ni. Kalau buat susah gini nanti video panjang orang marah sikit. Tolonglah jangan susahkan sikit kat sini. Okey. Okey, sikit cabut nombor. Dia bukan 1, 2, 3 sebenarnya. Dia 1, 2, 3, 4, 5, 6. Huh, dan wisik ganas. Nampak? Okey, so sekarang ni. Ini nombor yang Siki ambil tadi lah. Pandai-pandai korang kira sendiri. Dan wisik ni. Okey, so Siki test yang ni. Okey, kiraan dia 250. Okey, nampak? 250 juga. Bermakna pelak kabel ni masih okey. Aduh, kena tukar juga. Nyanyi tu. Okey, kita ambil balik. Ambil yang ni. Kita pasang. Okey, sebab kita kena kenal pasti secara detail supaya untuk kita meyakinkan apa yang kita buat. Okey, ni nombor. Nombor last lah kat situ. Okey. Apabila sikit touch, tengok eh benda ni kat sini. Okey, benda ni betul-betul kena kat besi ni dan kat sini. Betul-betul kena kat besi ni, ni sikit akan kena kat dalam. Tengok meter tu langsung tak bergerak. Okey. Ke belakang sikit dah. Ke belakang sikit. Memang langsung tak bergerak. Hakikatnya bila kita sentuh sini, dia ada. Okey, memang tak ada. So, apa Siki perlu tahu untuk kabel ni, Siki akan minta izin ke owner, Siki akan potong. Potong. Kita dah discuss siap ke owner dah. Okey, kita tengok. Okey, dekat sini. Oh, dia masih ada. Yang kat sini pula. Kong. Memang dah tak ada. Bermakna kita dapat kenal pasti kabel plug yang nombor yang ketiga ni memang ada isu dan memang ada masalah. Okey. Sebab juga Siki tukar plug kabel juga. Kalau korang tengok kat sini ada satu lubang. Mari korang tengok. Okey, nampak ni lubang dia. Okey, nampak lubang. Lubang untuk spark plug. Dalam tu ada spark plug. Okey, dalam tu ada spark plug. Okey, so bila kita masukkan dia long, dia longgar. Sebab sifat spark api dia tak boleh misfire. Apabila misfire dia berlanggar kat tepi dinding. Contohnya tak fit, enjin ni akan vibrate. Betul. Walaupun dia cantik pun mesti ada kesan vibrate. So dia akan bergegar. Jalan tak kata gegar. Apabila gegar, dia tak keluar bunyi. Api akan keluar pergi ke silinder head. Korang dah faham kan? Nanti angkat head. Okey. Dia akan menyebabkan boleh jadi jerking. So kita ambil yang baru ni, Siki akan masukkan. Cuba tengok dekat-dekat. Dia akan rasa benda ni dia fit masuk. Nampak, kita dapat rasa benda ni fit masuk. Dia dapat lindungi daripada air boleh masuk ke dalam. Sebab tu dia ada cap penutup dia. Sebab tu wajib tukar baru. Okey, dua sebab. Putus dalam dan juga fit. Belah belakang lagi out. Untuk kereta ni lah. Okey, so sekarang ni Idam, kau kena tolong aku. Ataupun tak ada pemain lain boleh tolong ke? Wajar betul. Kejap ni. Kejap ni. Kejap. Okey, cuba start kereta ni. Bismillah sekali. Okey. Aircon dah on eh? Okey, on. Kipas dah jalan. Okey, bila kita tarik dekat kabel tadi,
Dia dapat rasa. Oh. Okey, owner. Jualah kereta kat sikit. Eh? Owner minta tolong nanti bagi tahu apa harga sikit, nak usah sikit harga dia, eh. Okey. Dia punya smooth tu memang rasa lain terus. Nampak? Okey, secara teknikalnya apabila kita checkkan sesuatu. Tapi sebelum tu Siki nak cerita, matikan enjin kejap. Untuk kereta ni dah settle dah. Sebab kita tahu, sebab-sebab yang kita buat ni benda-benda yang part yang kita tukar ni. Bukan dia secara orang kata sebab kita tukar memang suka-suka, tak. Memang ada sebab tukar. Okey. Ada satu cerita. Berapa minit agak-agak? 15, okey. Cerita dia macam ni. Siki tengah bawa kereta. Siki tengah bawa kereta. Siki duduk lain Siki. Biasa Siki pemandu berhemah. Okey, faham kan? Ni cerita sikit. Ni contoh cerita supaya korang faham apa yang Siki buat sekarang ni. Nampak? Oh, kena belajar gitu. Okey. Tengah belajar ni. Okey. Siki tengah bawa. Elok berhemah 80 je. Perlahan je. Ada sebiji kereta membabi buta. Ah, lebih kurang mengkizi buta. Ah, okey. Tak tahu lah. Pergi kuda ke mabuk ke. Dia masuk ke lain Siki. Lain jalan Siki ni. So, apa yang Siki perlu buat? Ah, takkan Siki nak langgar. Sedangkan Siki dah nampak. Siki akan elak. Semasa Siki elak, memang Siki tak dilanggar oleh Hailak tadi. Hailak je di masa. Okey, contohlah kereta-kereta yang four wheel lah, lebih besar. So kita takut, kita pun lari. Kita elak. Semasa kita elak, ada seorang manusia pula sebelah kita. Ada sebelah manusia. Sebelah kereta kita tu. So bila masa kita elak, kereta Siki tu dah kena ke brother yang duduk tepi jalan tadi. Oh, cerita dia. Dia pun tercampak. Last kali, kepala dia kena batu. Okay? So, yang jadi cerita sekarang ni, brother tu padam. Arwah dah brother tadi. Okay? Dia tengah jalan, tak tahu gimana kan? Arwah. Tapi sekarang ni, kita dapat tahu sebab. Sebab. Korang nampak? Sebab brother tadi meninggal. Contoh cerita dia. Kita tahu sebab brother tadi meninggal disebabkan Hailak tadi. Contoh. Okay? Dia bawa kereta mabuk pergi kuda. Okey. Sebab Siki nak elak untuk selamatkan nyawa Siki. Faham? Okey. Bila orang tanya sebab matinya brother tu Hailak tadi. Betul. Tapi punca brother tu mati sebab apa? Kita tak tahu. Macam mana korang nak ceritakan yang brother tu mati? Semasa dia kena kereta tu dia berguling, dia tak mati lagi. Tapi apabila terkena kepala dia batu, baru dia meninggal. Faham tak? Itulah orang kata punca dengan sebab satu benda yang berbeza. So, seorang pemain, dia akan check. Dia boleh tolong check kereta-kereta korang. Korang kena ada satu kepercayaan. Bukan Siki nak cover pemain sebenarnya. Siki pun tak pandai mana pun. Bahagian sembang boleh lah kan? Bila dia check, korang kena bagi satu kepercayaan benda yang dia buat. Nombor dua, korang kena pastikan apa yang dia buat tu nyata. Nyata, benda yang kita nampak. Jangan cakap, oh ini jacking. Oh ni engine mounting rosak. Kau kena pasti dulu. Weh, engine mounting ni baru ni. Oh, dia owner baru tukar lah engine mounting. Eh, cantik lah 4-4 dia tukar. Takkan engine mounting lagi. Nampak? So, kita kena pastikan dulu. Sebab tu saya cakap, sebab bergegar dengan punca bergegar. Punca kerosakan maknanya, punca kerosakan sebenarnya daripada o-ring plug tadi. Dan juga kabel plug yang putus dalam. Bila korang dah cerita macam tu, so bila korang faham dengan cerita yang Siki sampaikan tadi, korang jadi mudah. Tak ada ni cakap kehebatan yang ada. Orang kata pomen ni biasa je. Pomen ni biasa je. Dia tak ada itiraf macam doktor bagai semua tu pun. Dia biasa je. Dia check satu kereta, dia buat satu kereta, dia dapatkan punca penyakit tu atas dasar bukan masa dia cari tu. Bukan masa dia cari tu dia dapat penyakit tu. Atas dasar pengalaman, tempoh yang dia lalui sebelum dia dewasa. Kan? Dia contoh macam daripada baby lah, senang cerita. Apa benda pun tak tahu. Betul? Betul dia pandai mengereng, merangkak. Betul boleh berjalan. Lala boleh berlari. Sama juga pemen. Dia ambil masa tempoh yang panjang untuk dia pandai. Tapi bila pemen tu buat dalam keadaan cermat, baik. Takkanlah korang petikai. Selalu kebiasaannya petikai. Itu je. Apa yang dia buat tu, dia dah cuba buat yang terbaik. Apa yang dia cakap, apa yang dia sampaikan tu benda yang betul.
Benda tu nampak betul, korang tak boleh cakap, eh, betul ke dia tukar kabel pelak ni? Mana bukti kabel pelak tu rosak? Eh, dia tukar sepak pelak aku yang baru itu. Takkan rosak lagi? Betul? Bila korang dapat explain apa yang Siki sampaikan ni, bila korang lihat apa yang Siki buat ni, maknanya korang, oh macam tu. Ah, tak payah cakap banyak dah. Sebab kita dah tahu dah jalan dia, kita bagi penjelasan elok-elok. Okey, itu sahaja untuk video untuk Belandu Isik ni. Dah settle dah. Okey, owner cakap nak datang nak bagi nombor telefon WhatsApp kan Siki, tak payah. Owner, kereta dah okey dah. Okey, kita tukar dia punya starter memang dah kong, kabel plug, spark plug, valve cover gasket, plug seal. Plug seal, kabel plug. Itu first penyakit, punca penyakit. Bila korang tak faham punca penyakit, wey. Tak ada rumit mana. Bukan pandai. Tak ada istilah pandai pun. Ada korang pandai kat dunia, saya cerita. Tak ada. Okey, nanti banyak sangat Siki sembang, korang jadi menyampah kat Siki. Siki minta maaf. Daripada hujung topi sampai ke hujung kasut. Okay, next time kita jumpa lagi. Al-Fatihah. Assalamualaikum. Bye-bye.